Halo guys, selamat petang dan selamat hari Minggu, hari Ahad. Hari ini hari Ahad. Oke guys, hari ini kita akan travel dari Seratok ke Kuching. Perjalanan mengambil masa lebih kurang dalam 4 jam dengan speed kelajuan kita driving lebih kurang dalam 80 ke 90 km sejam. Cuaca hari ini sangat-sangat tak memuaskan guys, oleh kerana hari hujan. Dia tak lebat tapi renyai-renyai. Ini yang menyebabkan jalan yang licin. Dan kita percaya lindungan Tuhan, lindungan malaikat Tuhan. Kita berdoa kita selamat sampai destinasi kita di Kuching pada petang hari ini. Dan kita percaya hari ini ramai yang bersama keluarga di rumah, spend time bersama keluarga di rumah. Kita percaya semuanya diberkat Tuhan hari ini. Oke, untuk travel hari ini saya akan share dengan kita semua perjalanan dari Seratok ke Kuching, simpang-simpang, pekan-pekan kecil yang kita limpas, yang kita lalui, yang kita dapat berhenti, dan tempat kita boleh makan, dan stesen minyak. Oke guys, dan saya harap video saya kali ini sekurang-kurangnya dapat membantu bagi yang tidak pernah menggunakan Pan Borneo ni. Bagi orang yang especially orang yang bukan orang Sarawak ataupun orang yang di luar kawasan Seratok, dari kawasan Seratok ke Kuching, yang lama tak menggunakan Pan Borneo, dan kemungkinan besar kita akan balik pada hari raya ni ataupun hari gawai, jadi dan perayaan-perayaan yang lain, cuti-cuti sekolah ke apa. Sekurang-kurangnya video saya ni dapat memberi info tentang keadaan jalan raya Pan Borneo kita dari kawasan Seratok menuju ke Kuching. Okay guys, stay tune bersama kita dalam perjalanan kita dari Seratok ke Kuching. Dan ini adalah simpang Seratok guys, simpang Seratok. Di simpang Seratok ni ada tempat makan, Wadira nama dia, Wadira. Di sini tempat makan dia. Tepi saja Jeraya. Tepi saja Pan Borneo. Inilah simpang Seratok. Dan kalau kita tak nak makan dekat Wadira, kita boleh masuk ke pasar Seratok. Dan di pasar Seratok banyak pilihan. Dari simpang ni ke pasar Seratok lebih kurang dalam 5 ke 10 minit. Pasar Seratok tu taklah besar sangat, tapi makanan memang banyak pilihan. Kedai makan, ada makanan kedai Cina, kedai yang halal, kedai Melayu, dan ada juga makanan suku kaum Dayak, makanan tradisional orang Dayak pun ada, masakan banyaklah di Seratok. Kalau kita ada masa, boleh masuk ke Seratok, masuk ke pasar Seratok, terus menuju ke pasar Seratok. Dia tak jauh, lebih kurang dalam 5 minit ke 10 minit, tengok keadaan trafik. Jadi kalau di sana memang banyak pilihan, tu. Kalau di Wadira, pilihan dia semuanya halal, semua makanan halal. Tapi kebanyakan
bagi travelers, bagi orang yang driving jauh-jauh, mereka lebih suka stop di Wadira. Kenapa? Dia tak memang berdekatan dengan berhampiran dengan Pan Borneo, dan kemudahan asas kat sana, dia ada toilet yang bersih dan tempat makan yang selesa. Oke guys, dan tak jauh dari Simpang Seratok ada Seratok Memorial Hill, Bukit Prabun. Kita sini panggil dia Bukit Prabun. Ini adalah kubur Seratok Memorial Hill. Tempat ni famous, banyak ahli-ahli keluarga dari, boleh dikatakan dari seluruh pelosok Sarawak ni datang di sini menguburkan ahli keluarga mereka yang sudah meninggal dekat Seratok Memorial Hill ni. Harga dia berpatutan, reasonable price. Kalau kita katakan mahal, tak juga mahal. Katakan murah, tak juga murah. Katakan mahal, banyak juga orang hantar saudara mara mereka yang meninggal ke Seratok Memorial Hill sana. Kalau dikatakan murah, boleh tahan juga harga dia. So kita tengok kemampuan dan tengok keselesaan kita untuk melawat, menziarahi kubur sanak saudara kita yang kita kuburkan di Seratok Memorial Hill sana. Dia lebih kurang, konsepnya lebih kurang seperti Nirvana, cuma dia tak secantik Nirvana di Kuching ataupun di Sibu dan di mana-mana lagi tempat Nirvana. Cuaca okey sekarang guys, sudah dia tak hujan, matahari pun dah mula keluar. Diharapkan cuaca kita elok, tak hujan sampai kita di Kuching, supaya perjalanan kita selesa. Okay guys, stay tune. Saya akan update lagi simpang-simpang yang kita limpas untuk menuju ke Kuching. Dan selepas Simpang Seratok tadi guys, Simpang Seratok, lepas tu Seratok Memorial Hill, dan sekarang adalah simpang menuju ke pusat. Ni simpang ke pusat. Ini simpang ke pusat. Dari simpang pusat tu menuju ke pekan pusat lebih kurang dalam 20 minit. Lebih kurang dalam 20 minit. Dan dulu sebelum Pan Borneo ni siap, pusat jalan dari pusat ni kita boleh gunakan menuju ke Kuching. Kalau kita driving
ke Kuching, kita boleh gunakan jalan dari pusat melalui Meludam, Sebuyau, Sampun, Asajaya, Samarahan, lepas tu baru kita sampai di Kuching. Perjalanan dia agak pendek. Dia lagi pendek, dia lagi dekat dari kita menggunakan Van Borneo ni. Lagi dekat sebabkan dia melalui pesisiran pantai. Cuma masalah dia, kita perlu menggunakan feri. Perlu menggunakan feri 2 kali. Satu di feri Pusak, satu di feri Tariso. Feri Tariso tu yang lama. Jadi kalau kita tak tunggu feri lama ataupun tak banyak orang, jadi perjalanan dia dari Pusak menuju ke Kuching lebih kurang dalam 2 jam setengah. 2 jam setengah ke 3 jam perjalanan dia. Tapi jalan dia kecil. Jalan dia memang kecil. Dan dulu sebelum Van Borneo siap, dari Kuching menuju ke Seratok, ramai orang gunakan jalan tu. Jalan Pusak tu. Jalan tebingan tasik. Pesisiran pantai. So kita boleh stop di Sebuyau, kita boleh stop di Beladin, kita boleh stop di Asajaya, dan juga kalau kita pergi Semarahan, ke Semunjan, kita boleh gunakan jalan itu juga. Dan ini adalah Simpang Debak. Ini adalah Simpang Debak. Simpang Debak ni dari Simpang Debak ke Pasar Debak lebih kurang dalam 10 minit. Tak jauh. Pasar Debak ni ataupun Pekan Debak ni dia tak besar, kecil saja. Dan kebiasaan bagi saya boleh introduce kamu di Debak makan mi dekat kedai Kiming. Mi Kiming, kita panggil dia mi Kiming. Mi sup ke ataupun mi kering ke, tapi dia tak halal ya. Dia kalau mi yang tak halal, dia dicampur babi. Oke guys, kita teruskan perjalanan kita. Saya akan update lagi dari Debak ni. Tak jauh lagi Simpang Sepao. Cuaca ni hujan lagi guys. Aduh. Jadi kita driving kena hati-hati. So kadang-kadang jalan licin, ada tumpahan minyak. Dan juga kita kita jarang gunakan jalan Van Borneo ni. Jadi kita perlu hati-hati. Ada accident guys, ataupun kereta rosak, kita tak tahu. Jalan Van Borneo memang selesa. Kalau yang gunakan kereta tu, memang betul-betul selesa. Gunakan kereta saloon car, maksud saya saloon car, memang selesa. Ataupun mereka yang guna kereta-kereta besar mewah seperti Super King, Ninja King, kereta yang betul-betul selesa, memang betul-betul sedap ya. Kita really enjoy the driving. Macam saya guna Hilux. Kita orang tahu kalau guna Hilux ni suspension dia keras. Jadi memang walaupun seelok-elok mana jalan pun, dia tetap melompat-lompat guys. Jadi kebanyakan orang dia tak suka Hilux. Tapi kalau di Sarawak ni,
Hilux is number one. So kebanyakan kita gunakan dia untuk kerja-kerja kasar seperti mengangkut sawit, mengangkut baja, kerja kebun, dan juga untuk kontraktor semua. Kebanyakan yang kereta yang banyak untuk 4x4 di Sarawak ni adalah Hilux, Triton, D-Max, Nivara, ya, semua ni kita gunakan. Tapi yang paling banyak memang Hilux. Semua orang guna Hilux sebab dia tahan lasak. Dan juga dia untuk off-road memang champion, memang powerful. Dan juga kalau kita pergi ke Pekan Sepauh tu, dari Simpang tu tadi lebih kurang dalam 10 minit. Dan kalau kita nak ke Debak, Pekan Debak, kita boleh kita tak perlu keluar ke main road ataupun ke Pan Borneo. Kita boleh menggunakan satu jalan dari Sepauh, jalan kecil, shortcut dari Sepauh menuju ke Debak, dan dari Debak kita boleh keluar ke Pan Borneo. Dan juga dari Sepauh juga kita boleh menuju ke Betong tanpa menggunakan Pan Borneo melalui Pan Borneo. Kita boleh ke Betong dari Sepauh. Dari Sepauh kita connect dengan Betong dan juga Debak. Sepauh ni diharapkan satu hari nanti akan menjadi satu pusat transit bagi makanan, agriculture, ataupun sebab Sepauh ni dia ada satu projek lapangan terbang kecil. Dan kegunaan dia adalah untuk membawa hasil-hasil tani ataupun produk-produk pertanian daripada kawasan Betong ataupun dari kawasan Sarike, ataupun dari kawasan-kawasan luar bandar yang lain. Ya, kita boleh bawa dari menggunakan kapal terbang. Kita boleh bawa dari Sepauh ke Kuching ataupun ke kawasan-kawasan lain di seluruh Sarawak. Jadi ini adalah satu kemudahan pengangkutan yang disediakan oleh kerajaan. Ya, ada satu airport kecil. Harapkan projek itu menjadi dan sukses supaya senang bagi petani-petani membawa hasil tani dia, menjual hasil tani dia. Bagi petani yang besar, menjual hasil tani dia, mengekspor hasil tani dia ke luar kawasan Betong ni ataupun Sepauh ke luar, seperti ke Kuching, ke Miri, ke bandar-bandar besar di Sarawak ni ataupun ke luar Sarawak, ke Semenanjung ke ataupun ke Singapura, ke Sabah, ke Brunei dan lain-lain kawasan. Jadi itu adalah satu daripada kemudahan asas yang akan dibina di kawasan Sepauh. Dan selepas simpang Sepauh tadi, ini adalah simpang layar. Dan simpang layar ni ada satu jalan kecil. Kita masuk dari melimpasi rumah panjang Keranji. Dekat sini ada satu jalan kecil di sini. Ini mesin-mesin yang digunakan untuk pembinaan Pan Borneo dulu. Okey, sebelah kanan tadi. Ni. Ada satu jalan ni. Ni menuju ke Betong, Dan di sini Petronas layar.
bagi yang tak sempat mengisi minyak di Sarike ataupun kita tak nak masuk Sarike sebab jauh. Kalau kita driving dari Sibu, Bintulu, Miri, Muka ataupun kawasan-kawasan yang jauh, yang dari kawasan Miri, kita boleh stop dekat simpang layar. Ya, kita boleh stop dekat simpang layar untuk isi minyak. Kalau kita tak nak masuk ke Jakar. So sekarang Jakar, pasar Jakar kita kena masuk sikit dari Pan Borneo. Tapi tak jauh lah, lebih kurang dalam 1 ke 2 minit macam tu. Dekat saja. Cuma dia tak macam dulu dilimpas. Jadi dekat stesen Petronas Layar ni dia banyak facilities dia. Dia ada kedai dan juga berdekatan dengan stesen minyak layar sana ada tempat makan juga, ada tempat makan, parehat dan juga ada klinik bagi yang memerlukan, ada klinik dan juga ada UTC, dan banyak kemudahan-kemudahan lain yang disediakan. Dan tandas juga ada ya bagi yang ingin menggunakan tandas. Dan dari simpang layar tadi ada jalan kecil yang saya tunjuk tadi, boleh menuju ke Betong. Dari simpang dari Pan Borneo, kalau kita gunakan simpang Keranji, kita panggil simpang Keranji itu tadi, kita drive ke Betong lebih kurang dalam 10 minit sampai di Pasar Betong. Pasar Betong ni ada 2 simpang. Satu yang dekat kawasan Keranji dan satu memang dekat simpang Betong yang sebenarnya. Okey, ini adalah flying over di Simpang Betong. Ya, flying over di Simpang Betong. Kalau kita nak pergi ke Betong, kita melalui jalan bawah. Ya, jalan bawah. Ke kiri adalah Betong, Pekan Betong. Kalau kita melalui jalan bawah, belok kiri menuju ke Betong. Dan straight lurus kita ke Kuching ataupun ke Seriaman. Dan di Betong kita ada sekolah. Ada sekolah seperti Sekolah Teknik Betong, Hospital Betong, ada College Community, College Science dan banyak juga lagi tempat pusat pendidikan di Betong. Pasar Betong dia maju sebab dia bahagian Betong. Dia besar, Pasar Betong besar dari pekan-pekan yang kita limpas tadi. Pekan Seratok, Pekan Pusak, Pekan Debak, Pekan Sepauh. Dia lagi besar sebab dia bahagian. Ya, dia bahagian Betong. Dan kita meneruskan perjalanan kita. Dan di kawasan layar tadi, ya kawasan layar, saya lupa sebut, sampaikan di kawasan layar ada satu bukit yang paling famous, terkenal adalah Bukit Sadok. Bukit Sadok adalah tempat kubu Panglima Rentap, pahlawan Iban, ya. Kubu kita panggil kubu Bujang Berani, ya, Bujang Berani Rentap. Dan kalau kita ada masa, kita akan buat satu blog ataupun video tentang Bukit Sadok dan tentang
raja berani kita, pahlawan Iban, yaitu Rentap. Jadi kita teruskan perjalanan. Cuaca mendung. Nah, kita tengok cuaca mendung. Sekejap hujan, sekejap hujan lebat, sekejap hujan renyai-renyai. Tapi tak apa, kita just drive careful ya. Percaya kita sampai destinasi kita nanti di Kuching, di Bandar Raya Kuching. Okay guys, stay tune guys. Kita enjoy driving melalui Pan Borneo ini. Tapi ingat guys, speed limit dia 90 km per hours. Ya, 90 km sejam. Speed limit dia. Jadi jangan terlampau laju. Kita patuhi undang-undang. Dan ini adalah simpang Lubuk Antu guys. Simpang Lubuk Antu. Ya. Lubuk Antu ni dia terkenal dengan ikan tilapia merah. Ikan tilapia merah yang dipelihara dalam sangkar yang terapung ya. Sangkar terapung. Kalau kita pergi ke kawasan empangan batang air di Lubuk Antu, kita boleh lihat banyak sangkar-sangkar ikan terapung dekat batang air ya, batang air dam, empangan batang air. Dan juga Lubuk Antu ni dia terkenal, saya boleh katakan dia terkenal di seluruh dunia. Sebab kebanyakan pelancong yang datang melawat ke Sarawak ni, dia pasti akan membeli package ke Lubuk Antu ataupun ke Batang Air untuk melawat kawasan rumah panjang ya, rumah panjang suku kaum Iban di Lubuk Antu ya, di Lubuk Antu. Dan tak jauh dari simpang Lubuk Antu tadi, kita akan melimpasi satu kedai ataupun tempat yang paling famous dulu, Jelukong. Ini adalah kedai Jelukong ya, dekat kawasan Jelukong. Kedai ini memang terkenal bagi yang menggunakan bas. Dan ini adalah R&R yang baru. R&R yang baru yang terletak di kawasan Jelukong, tapi belum dibuka lagi, belum digunakan lagi. Dan ini adalah satu lagi tempat ya, tempat berhenti bagi bas-bas ekspres yang perjalanan jauh dari Kuching ke Miri. Dia akan berhenti di Jelukong ya. Kalau kita gunakan bas ekspres, memang semestinya bas ekspres itu akan berhenti di kedai dekat kawasan Jelukong ni. Kita lihat bukit tu guys. Itu adalah bukit Banjaran Kalingkang ya, Banjaran Kalingkang ataupun Kalingkang Range ya. Banjaran Kalingkang ni adalah satu banjaran yang terpanjang di Malaysia ya, banjaran yang terpanjang di Malaysia. Ini adalah border ataupun sempadan di antara Sarawak dan Kalimantan, Indonesia. Banjaran ini dia bersambung dengan Banjaran Croker di Sabah. Dan banjaran ini juga permulaan dia di kilo
zero, kilometer kosong di Sematan, ya. Ini adalah Banjaran. Selepas ni kita akan dapat melihat Banjaran ni dengan jelas, ya. Banjaran Kelingkang ni dengan jelas, bermula dari kawasan Lubuk Antu ni. Sebab kawasan Lubuk Antu ni dia memang berdekatan ataupun bersebelahan dengan Indonesia, iaitu kita panggil Badau, kawasan Badau. Ini adalah Banjaran Kelingkang. Dan di sebelah kiri kita adalah jalan ke Engkelili. Ini adalah jalan ke Pekan Engkelili. Pekan Kelili ini pekan kecil, tapi kalau kita gunakan jalan yang dari belakang, kita boleh tembus di Pekan Lubuk Antu, ya, Pekan Lubuk Antu. Engkelili, ya, Pekan Kelili. Kecil saja pekan tu. Tapi kalau hari Minggu dia memang happening. Sebab banyak sayur-sayuran hutan ataupun daging-daging, ya. Di ikan yang dibawa dari hulu sungai, ikan-ikan sungai dijual di market di Engkelili. Oke guys, sekarang kita berada di kawasan Simpang Sri Aman ataupun Semanggang. Di sini dia ada satu flyover yang besar dekat kawasan Simpang Sri Aman ni. Jadi perlu hati-hati, takut kita salah masuk jalan. Kalau salah masuk jalan, kita akan menuju ke Sri Aman, ya, menuju Sri Aman. Di sana adalah Kem Temudok, Kem PGA Temudok, dan pasar Sri Aman dekat sana. Menuju ke arah kiri tadi, kanan. Dekat tepi ni tadi ada satu kedai kecil, kedai yang dulu dikenali sebagai kedai peladang, dan sekarang kebanyakan orang panggil dia kedai ataupun kedai makan Simpang Sri Aman. Dan kita menuju ke kiri terus ke Kuching. Di Sri Aman, tempat-tempat yang menarik di Sri Aman adalah kubu Elis, dan juga kalau petang kita boleh melihat benak di sungai Batang Lupar, ya, dekat sungai Batang Lupar. Dan banyak tempat-tempat yang menarik yang kita boleh lewati di kawasan Sri Aman. Dan juga makanan dia pun ada makanan special dia yang paling orang suka di kawasan di market tengah, kita panggil market tengah di Sri Aman. Dari Simpang Sri Aman tadi menuju ke pasar Sri Aman lebih kurang dalam 15 minit. Dan bagi sesiapa travelers yang driving, kita boleh stop di Sri Aman. Kalau letih untuk teruskan perjalanan ke Kuching, kita boleh spend time, ambil masa di Sri Aman. Kita boleh bermalam di Sri Aman sambil kita
enjoy pemandangan di Sungai Batang Lupar, dan juga kita boleh menikmati makanan-makanan di Seri Aman. Dan kita teruskan perjalanan, guys. Kita menuju ke Kuching. Ada beberapa lagi bukan kecil, dan juga bandar bandar yang kita akan limpas. Oke, guys, dari Seri Aman tadi kita menuju ke Kuching. Di pertengahan jalan kita akan melalui satu bukit yang terkenal dulu, yang lebih kurang glamour juga bukit ni, macam artis juga dia glamour. Oke, bukit ini dinamakan Bukit Bangunan. Dulu kalau orang melalui bukit ni, dia akan berhati-hati. Sebab satu, bukit ni tinggi, satu, bukit ni curam, satu, bukit ni licin. Kalau waktu hari hujan, dia licin, jalan di licin. Dan kebanyakan pemandu kalau melalui Bukit Bangunan ni, dia akan berhati-hati. Hanya satu ni saja bukit di Jalan Pan Borneo yang menuju ke Kuching ni yang tinggi. Yang lain dia tak tinggi. Yang tu jalan dia dulu. Ni jalan baru dia, Jalan Pan Borneo. Dan bagi kontraktor Pan Borneo dulu untuk menyiapkan jalan di bukit ni agak mengambil masa sedikit, sebab banyak cara mereka buat untuk melencongkan ataupun mengurangkan ketinggian dan kecuraman bukit ini. Oke, guys, dari sini kita boleh nampak view yang cantik. View Gunung Kelingkang ataupun Banjaran Kelingkang. Yang putih tu adalah Pasar Lacau. Pasar Lacau. Inilah Banjaran Kelingkang. Ini disebabkan cuaca tak berapa elok, jadi dia tak pandangan dia tak tentu clear. Dia ditutupi oleh kabus. Ini Banjaran Kelingkang. Dulu saya pernah tanya dengan orang Indonesia yang berjual, membawa hasil-hasil jualan mereka, hasil-hasil tani ke Lacau, ke Pekan Lacau. Perjalanan dari kampung yang terdekat dengan kawasan Lacau ni, dari Indonesia ke Lacau, mengambil masa 8 jam jalan kaki. 8 jam jalan kaki melalui denai ataupun jalan-jalan hutan. Jadi mereka masuk ke Sarawak ni, ke Pekan Lacau. Mereka sampai sini pagi ataupun tengah hari. Selepas mereka jual hasil pertanian mereka ataupun hasil hutan, lepas tu mereka akan beli barang dekat Pekan Lacau, keperluan harian mereka, dan mereka balik lagi jalan kaki ke perkampungan yang pertama, yang terdekat dengan kawasan Lacau ni. 8 jam, bermaksud perjalanan mereka mengambil masa 16 jam. Itu perjalanan mereka. Kalau kita yang tidak biasa jalan dalam hutan ataupun tak biasa jalan jauh, trekking, hiking, mungkin akan mengambil masa yang lama. Mungkin 10 jam, 11 jam, 12 jam, kita tak tahu. Kita tak tahu bagaimana keadaan geografi. Tapi yang apabila kita lihat Gunung Kelingkang atau Banjaran Kelingkang tu tinggi dan
semestinya mereka akan mendaki ataupun hiking, mendaki bukit ataupun banjaran Kelingkang itu. Dan tidak jauh dari Bukit Bagunan tadi, kita pun sampai di Pekan Lacau, ya. Pekan Lacau yang kecil saja pekan ini, tapi famous, terkenal di seluruh dunia sebab pelancong-pelancong yang pergi ke Batang Ai, mereka akan berhenti di sini di Pekan Lacau nih untuk makan. Dan di sini juga ada Petronas. Jadi kalau kita tak mengisi minyak kita, petrol kita ataupun diesel kita di simpang layar tadi, ataupun kita tak masuk ke Bandar Seri Aman, kita boleh stop dekat Lacau nih. Ya, ini adalah Pekan Lacau. Kita boleh stop dekat Lacau. Pekan Lacau ni untuk mengisi minyak ataupun membeli makanan, ataupun kita boleh minum, makan, rehat dekat Pekan Lacau ni. Pekan Lacau ni dia ada market. Market dia pun terkenal juga dengan hasil dia banyak menjual pekasam. Pekasam ikan sultan, ikan patin, ikan sungai, dan juga ikan masin, dan juga banyak juga sayuran-sayuran hutan, hasil-hasil hutan, dan juga banyak juga produk-produk kraftangan juga dijual di Pekan Lacau nih. Dan kita akan meneruskan perjalanan kita, guys, menuju ke destinasi kita. Oke, guys, selepas kita melimpas Pekan Lacau tadi, kita pun sampai di Sungai Tengang. Ini pun pekan kecil juga, pekan kecil Sungai Tengang. Dan Sungai Tengang ni makanan dia yang paling famous dekat sini, itik masak pala kah, palo kah, mana satu sebutan yang betul. Tapi itik masak palo sama dengan daging babi masak palo dekat Pekan Sungai Tengang. Sungai Tengang itu makanan yang famous dekat sini, dekat Sungai Tengang ni. Oke, guys, kita teruskan perjalanan kita lagi. Harapkan cuaca ni baik, guys. Kita berdoa supaya cuaca ni dia tak hujan. Walaupun mendung, mendung tak semestinya hujan. Ya. Sekarang kita berada di kawasan Semunjan, guys. Semunjan. Tak lama lagi kita akan sampai di Simpang Semunjan. Kawasan Semunjan ni kalau kita tengok banyak pokok-pokok tanaman semula, ya. Replanting program di kawasan Sabal. Dan kawasan ini juga dikenali sebagai Sabal National Park. Dia adalah kawasan hutan simpan, ya, hutan simpan. Dan kebanyakan pokok-pokok di sini ditanam semula. Jenis dia ada tanam pokok engkabang dekat sini. Dia ada tanam kompasia dan akasia, ya, jenis pokok kompasia dan akasia magnum, ya, yang pokok yang dapat digunakan untuk membuat daunnya, untuk digunakan untuk membuat kertas. Dan ini adalah forestry office, ya, forestry office di kawasan Sabal di Semunjan.
Dan ini adalah satu bukit yang agak membahaya dulu, agak membahayakan pemandu-pemandu yang datang dari sama ada kita menaiki atau menuruni bukit ni. Sebab bukit ni licin dan sama dengan bukit bangunan tadi, cuma ni tak tinggi. Juga banyak kemalangan terjadi yang meragut nyawa, dan ada juga kemalangan yang kalau aksiden di sini memang serius. So jalan ni licin, sama dengan bukit bangunan juga. Bukit bangunan dia curam, dia tinggi. Kalau aksiden, kalau tak cedera, memang dia akan meninggal. Ya, itulah sebabnya kalau pemandu melalui kawasan Semunjan ni, Bukit Semunjan, kita kenal ni nama Bukit Semunjan dan Bukit Bangunan, memang berhati-hati. Kebanyakan kita tanya, kalau cuaca hujan, bagaimana keadaan Bukit Semunjan? Tak licin ke? Bukit Bangunan macam mana? Tak licin ke? Selalu kita bertanya macam tu. Dan di depan kita adalah Simpang Semunjan, dan ni ada flyover yang menuju dari Semunjan menuju ke Kuching, flyover ni. Dan ke kanan dia, ke kanan kita ke Pasar Semunjan. Kalau kita dari Sarike ataupun dari Seratok ataupun dari Miri apakah, kalau sampai Simpang Semunjan, belok ke kiri melalui flyover tu tadi, dan masuk ke Semunjan. Dari Semunjan kita dapat tembus di jalan pesisiran pantai menuju ke Kota Semerahan dan terus ke Kuching. Ya, banyak jalan dekat sini. Cuma kita perlu tahu selok belok jalan dan arah dia. Dan ni adalah kawasan Semunjan, masih lagi dalam kawasan Semunjan. Dari Simpang Semunjan tadi ke dalam dia, ke Pasar Semunjan, mengambil masa lebih kurang dalam 30 minit dengan jalan dia agak kecil dan bengkang-bengkok. Kita teruskan perjalanan kita lagi guys. Tak jauh lagi kita akan sampai di bandar seterusnya. Satu division juga, ya, bandar bahagian, satu bahagian lagi. Lepas tu baru kita sampai di Kuching. Oke guys, tadi kita baru di kawasan Semunjan. Sekarang kita masuk di kawasan Balai Ringin. Ya, ini adalah pekan kecil Balai Ringin. Ya, Balai Ringin. Di sini dahulu sebelum dibuatnya Pan Borneo nih, paling terkenal untuk membeli ikan sungai, ya, ikan sungai. Lepas tu yang murah dekat sini ikan keli, ikan haruan. Itu yang murah sini di Balai Ringin nih. Dan di sini pun ada camp askar. Sebab Balai Ringin nih dekat dengan border, dekat dengan sempadan, ya, sempadan Sarawak dan Indonesia. Seperti di Lacau tadi. Di Lacau pun ada camp PJA, polis ataupun polis gerakan AM, PJA. Di Balai Ringin ini pun ada askar, ya, ada askar untuk menjaga sempadan. Dan dari Balai Ringin ini tidak lama lagi kita akan sampai di kawasan Serian. Inilah kawasan Balai Ringin.
ekonomi orang di Baleringin ini. Mereka ada yang sebagai berkebun, bercucuk tanam sayuran, berkebun sawit, ya, kelapa sawit, tanaman sayur, buah-buahan, dan juga ada juga yang sebagai yang mencari ikan udang di sungai. Oke guys, ini adalah Simpang Gedong. Di sini juga ada satu Petronas, satu stasiun minyak Petronas di Simpang Gedong. Di sebelah kanan adalah simpang menuju ke Pekan Gedong. Tak lama lagi kita akan sampai di Bandar Serian. Di sini dikenali sebagai Bahagian, ya, Bahagian Serian. Bandar Serian. Serian dia berdekatan dengan border, pintu masuk dari Indonesia menuju ke Sarawak. Lebih kurang 1 jam atau 45 minit ke 1 jam kita driving dari Serian menuju ke border Antikong. Nama border tu, sempadan tu Antikong. Dan dari bukit sini kita sudah dapat melihat kampung Melayu di kawasan Serian. Suku kaum yang tinggal di kawasan Serian ini adalah suku kaum Dayak Bidayuh, Melayu, Iban, Cina, dan juga suku kaum Remun, ya, suku kaum Remun. Dan di Serian nih, di sebelah kiri kita nih adalah ada satu taman rekreasi, yaitu Rancan, ya, Rancan. Dia ada air terjun, dikenali sebagai air terjun Rancan ataupun Rancan Pool, ya. Kita boleh bawa keluarga mandi-manda, berkelah. Lepas tu di sana juga ada tempat makan, ada restoran tempat kita makan dekat Rancan sambil menikmati makanan dan melihat view air terjun, ataupun kita dapat mendengar bunyi air yang menyenangkan. Tempat relax di Rancan memang terbaik, ya, terbaik. Tempat mandi-manda pun
di Rancan, oke, bagus juga. Cuma perlu hati-hati, takut air besar, sebab banyak kejadian sudah berlaku di Rancan. Sebab dia ada, kalau pasang di hulu sungai, dia akan menyebabkan pasang besar ataupun air besar yang mengejut. Itulah bahayanya di kawasan Rancan. Tapi kita boleh pergi sana, bawa keluarga mandi-mandi, tapi hati-hati, perlu berwaspada. Selamat datang ke Serian. Oke guys, kita boleh, kalau kita nak terus ke Kuching tanpa melimpasi pasar Serian, kita boleh menggunakan flying over tadi. Oke, di sini yang saya katakan tadi, kalau belok kiri kita menuju ke border Antikong, sempadan Antikong. Dan ini adalah pasar Serian, Bandar Serian ya. Ini Bandar Serian. Bandar ni agak besar, dan juga market dia memang cantik. Market Serian memang cantik. Kita boleh membeli makanan ataupun kuih-muih di market Serian, dan juga kita boleh membeli sayur dan juga kadang-kadang dia ada jual kraft tangan dan juga daging. Banyaklah sayur-sayur hutan, banyak terdapat di market Serian. Kalau kita dah letih driving jauh, kita boleh stop dekat Serian. Boleh santai-santai, relax, minum kopi dekat Serian, dan meneruskan perjalanan kita ke Kuching. Dan juga kalau kita nak menginap ya, mau stay di Serian, bermalam di Serian, misal kata kita dari jauh kita nak ke Indonesia, kita kena bermalam di Serian. Di sini pun ada hotel, ada beberapa hotel yang agak besar juga, seperti ini, Casey Inn. Lepas tu dia ada Transit Hotel. Dan juga di kawasan ni, kawasan baru, ada satu hotel besar dekat sini, Roxy. Ya, nama dia Roxy Hotel. Ini adalah pasar baru di Serian ni. Ada Lipapa, Roxy Hotel tu. Roxy Hotel. Ada buah durian sana guys. Itu dia, buah durian yang terbesar di dunia. Serian ni dia famous dengan buah durian. Buah durian yang cukup enak, cukup sedap, dan harga dia pun murah. Dan kebanyakan orang dari Kuching, dia akan datang ke Serian ni untuk membeli buah durian waktu musim durian. Sebab buah durian sini murah. Dan di sini juga ada satu lagi jalan. Misal kata kita dari Kuching, kita tak nak ke Serian, kita boleh masuk ke
lorong kiri ini. Di sini terbekang, terbeduk jalan menuju ke Indonesia, ke Kalimantan, Indonesia, ke Pontianak, ke Sambas, Singkawang. Transport, public transport kita boleh gunakan express pass menuju ke Pontianak, Singkawang. Kita teruskan perjalanan kita lagi, guys. 76 km lagi menuju ke Kuching, Bandaraya Kuching. Ya, tak lama lagi kita akan sampai di Kuching. Cuaca agak memuaskan, cuma walaupun ada mendung tapi dia tak hujan. Oke, guys. Oke, guys, sekarang kita sampai di kawasan Siburan ya. Inilah Pekan Siburan. Dari Serian tadi ke Siburan ini lebih kurang dalam 30 menit. Ini pasar Siburan, guys. Kalau kita dah sampai di kawasan Siburan nih, memang dah betul-betul dekat dengan Kuching sudah, dengan Bandaraya Kuching. Dari pasar Siburan nih ke Kuching lebih kurang dalam 30 menit ke 1 jam. Kita lihat keadaan trafik juga. Kalau tak jam jalan, kita boleh sampai di Kuching dalam 30 ke 1 jam. 30 menit ke 1 jam. Sekarang kita sudah berada di traffic light. Traffic light di Batu 15. Traffic light ni kalau kita ke kiri, dari traffic light ke kiri, kita akan menuju ke kawasan Pedawan. Dan kalau kita ke kanan, di kawasan Pedawan kita ada Semenggoh Wildlife Center, ada menuju ke Kampung Bidayuh, Kampung Benak, dan juga Borneo Highland Resorts. Dan kalau kita ke kanan, belok ke kanan, kita menuju ke kawasan kota Semarahan. Dan kalau kita terus, kita akan menuju ke Pekan Batu 10. Kita gunakan jalan yang lurus tadi menuju ke Pekan Batu 10, Pekan Batu 7, Pekan Batu 3, dan juga sampai di Bandaraya Kuching pada petang ini. Jalan di Bandaraya Kuching, di kawasan daripada traffic light Batu 15 tadi agak sesak, guys.
mungkin ada event ataupun aktiviti ataupun perayaan ataupun ada apa-apa sambutan di Bandaraya Kuching. Sebab tu orang semua sekarang tertumpu kepada Bandaraya Kuching. Perlu hati-hati guys kalau driving, sebab kesesakan ni perlu penuh dengan kesabaran, ditempuhi dengan kesabaran supaya kita selamat sampai destinasi kita. Okay guys, kita sampai di Pekan Batu 10. Sebelah kiri kita adalah Pekan Batu 10. Cuaca di Kuching hari ini cantik guys. Sangat-sangat cerah petang ini. Dan ini adalah traffic light Batu 8 guys. Batu 8. Dekat traffic light ni, kalau kita ke kiri kita menuju ke Camp Askar. Kalau kita ke kanan kita boleh pergi ke Pekan Batu 7 ataupun Kota Sentosa. Dan kalau kita ke kiri kita menuju ke Kota Sentosa. Kalau ke kanan kita menuju ke Kota Semerahan. Kalau kita menuju ke Bandaraya Kuching, kita memandu terus lurus saja sampai di tebingan Sungai Kuching. Lepas traffic light Batu 8 tadi, sekarang kita berada di kawasan Kota Sentosa. Sebelah kiri ini Sentosa Pride, dan sebelah kanan adalah pasar Kota Sentosa. Kalau kita menuju ke Bandaraya Kuching, kita memandu terus saja lurus. Dan kalau kita nak ke lapangan terbang antarabangsa Kuching guys, kita menggunakan lorong sebelah kiri tadi, sebelah kiri. Dan ini kita menuju ke pusat Bandaraya Kuching. Kita memandu lurus. Vale, supermarket Vale bersebelahan dengan Kuching Central. Kalau dari sini kita memandu terus sampai di pusat bandaraya guys, di waterfront ataupun di destinasi yang kita tuju. Oke guys, kita dah selamat sampai di Bandaraya Kuching.
Kucing lurus. Oke guys, kita pun dah sampai di destinasi kita. Kita dah sampai di Bandaraya Kuching. Jadi saya harap perjalanan saya dari Seratok tadi menuju ke Bandaraya Kuching dan info-info pasal tentang jalan raya, bagaimana kondisi jalan, bagaimana apa yang kita limpas, pekan-pekan ataupun simpang pekan yang kita limpas dari Seratok sampai ke Kuching ni dapat digunakan untuk kita untuk driving semasa kita hendak driving. Bagi yang pertama kali ya, yang sudah, yang biasa tu, just enjoy the channel, enjoy the tours ataupun enjoy the travel dengan saya. Jadi saya harap video saya ni dapat membantu perjalanan anda sebagai petunjuk perjalanan anda dari destinasi anda sekarang menuju ke Bandaraya Kuching. Okay guys, selamat petang dan jumpa lagi di channel saya, di video saya ataupun di blog saya seterusnya. Dan jangan lupa subscribe, like, comment and share channel Ernest Jelani. Okay guys, thank you for watching. Tuhan berkati anda semua. See you in next video guys.